Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid 'alayhi warattilil qur'ana tartila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar adik-adik di rumah? Jom kita sama-sama adik-adik di studio mengalunkan Dinu Lana. Sudah bersedia adik-adik? Sudah. Kita mulakan. Dinu lana wal haqq lana wal adl lana wal kull lana. Dinu lana wal haqq lana wal الكل لنا فتح الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا فتح الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور أتتنا الروح له سكنا أتتنا الروح له سكنا أتتنا الروح له سكنا وأول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا وأول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا علم الإسلام على الأيام شعار المجد لأمتنا شعار المجد لأمتنا دين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا دين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا Terus kepada segmen yang pertama, iaitu masih lagi nama-nama Al-Quran dalam surah Al-Hijr ayat 52. Kita cuba teka. Selain daripada Al-Quran, Al-Kitab, lagi? Al-Furqan. Kemudian? Al-Huda. Lagi? Tanzil. Takif? Tak ada idea. Okey, kita lihat nama seterusnya iaitu Az-Zikr. Apa dia? Az-Zikr. Az-Zikr. Pernah dengar? Nah. Az-Zikr iaitu dalam surah Al-Hijr. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Bermaksud sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran, iaitu Az-Zikr, maknanya Al-Quran, dan sesungguhnya kamilah yang memeliharanya. Jadi sama-sama kita alunkan dengan lagu Bayati, Nahwan dan Ras mengikut harkat masing-masing. Jadi adik-adik sedia, kita dengarkan adik Saqif mengalunkan ayat surah Al-Hijr. Cuba adik Saqif. Lagu Bayati harkat pertama. Lagu Bayati harkat yang pertama kita dengarkan. Okey, Rashid. Bayati harkat ke-6. Bayati harkat yang ke-6. Yang pertama, kemudian penutup bayati. Bagus. Okey. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Okey, bagus. Okey, Afif. Lagu? Ras harakat 2. Ras harakat yang kedua. Okey. Inna nahnu nazzalna dzikra inna lahu lahafizun.
Okey, kita ikut harkat yang Afif buat. Satu, dua, mula. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Okey, ramai-ramai harkat ras harkat pertama. Satu, dua, mula. Jawabul jawab ras harakat yang keempat. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Bagus, excellent eh. Kita berehat seketika dan insya-Allah kita akan kembali selepas ini dalam rancangan Mari Bertarannum. Ya Rabb. Kita teruskan segmen yang kedua bersama adik-adik iaitu alunan hijaiyah yang kita janjikan iaitu adik-adik dikehendaki membaca dan mengalunkan tanda-tanda baris dengan tepat tanpa bunyi kedaerahan ataupun imalah dan juga tashil. Kita lihat pada skrin iaitu kita menggunakan Tarannum Bayati. Contoh bunyi kedaerahan sepatutnya bunyi ba di atas. Ba. Dia akan jadi kalau daerah itu imalah ba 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 abe kalau abe itu maknanya bunyi daerah. Patutnya ba. Cuba sebut. Ba. Ha, itu. Kemudian tashil kata ta. Cuba ta. Ta. Cha. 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 Ha, mana tashil? Jadi tashil ini mudah. Kita kena sebut tepat iaitu ba ta ti tu. Tapi lebih mencabar lagi kerana kita menggunakan alunan bayati. Mula cuba satu dua mula. Babi buta titu. Okey, cuba Umi. Babi buta titu. Gitu cara pendek ya. Kemudian sasitu jajiju. Sasitu jajiju. Bagus. Yang ketiga. Harakat yang ketiga bayati. Macam mana? Okey, bagus. Cuba kita dengar Afif. Okey. Amalina. Okey, kita boleh juga alunkan daripada awal. Daripada awal ba hingga kha tadi. Katalah contoh. Babi buta titu tasitu jajiju hahihu khakhihu. Nampak? Harkat pertama. Ulang balik. Babi buta titu tasitu jajiju hahihu khakhihu. Harkat yang ke? Tiga. Babi buta titu tasitu jajiju hahihu khakhihu. Senang? Okey, kita cuba Huda. Babi buta titu tasitu jajiju hahihu khakhihu. Okey, Umi. Harkat pertama juga. Babi bu tatitu sasisu jaji ju ju hahihu khahi khahi khu. Okay, kita mengalunkan Tarannum Bayati iaitu harakat yang ketiga. Kita ambil daripada awal hingga kepada kha. Kita buat secara ramai-ramai.
Satu, dua, mula. Babi buta titu tatitu jaji ju hahihu khakihu. Okey, harkat yang keempat. Okey, satu, dua, mula. Babi buta titu tatitu jaji ju hahihu khakihu. Okey, sambung lagi. Jawab dia. Babi buta titu tatitu jaji ju hahihu khakihu. Okey, jadi kita boleh halunkan taranum bayati dengan harkat-harkat yang berbeza. Jadi lepas ni, latih selepas kha apa dia? Bahru kha? Kha. Lepas? Dal. Lepas ni kita dal seluruh ke atas. Jadi insyaAllah kita berehat dahulu dan kita akan kembali selepas ini dalam rancangan Mari Bertaranum. Ya Rabb. Baiklah, kita terus ke segmen yang ketiga iaitu latihan bayati penutup. Iaitu kali ini surah Al-Baqarah. Kita akan sediakan ayat kepada adik-adik dan adik-adik kena cipta sendiri alunan taranum bayati penutup bermula daripada ayat wala tubashiru. Cuba lihat pada skrin, iaitu bayati pertama, kedua dan ketiga. Selepas kita dah belajar macam mana qita'ah untuk harkat bayati penutup. Bermula daripada wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, satu harakat. Kemudian tilka hududullahi fala taqrabuha, dua. Kemudian yang last sekali kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnas la'allahum yattaqun. Okey, boleh? Okey, cuba kita buat cara ramai-ramai dulu. Ingat lagi? Qul innal mauta alladhi wala tuba. Satu, dua, mula. Wala tubashirunna wa antum aakifuna fil masajid. Okey, bagus. Yang kedua? Taqrabuha. Okey, bagus. Yang ketiga? Kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Okey. Kalau ikut markah, adik-adik telah menguasai sebanyak 60 markah. Sebab masih lagi ada tempat-tempat yang masih belum yakin. Bila turun tak cukup, bila naik pun tak cukup. Okey, kita boleh ambil secara bawah. Wala ataupun tinggi. Wala tuba. Wala tuba. Cuba. Wala tuba. Ha, itu keadaan atas. Eh? Kita lihat pada graf macam mana pergerakan dia. Wala tubashiruhun. Boleh ambil cara bawah. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Cara bawah boleh? Ataupun tinggi. Wala tubashiruhun. Jadi kita ada dua kaedah. Sama ada cara atas turun bawah, daripada bawah naik atas. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kita lihat graf. Wala tubashiruhun. Cuba tengok di
Nafil masajid. Bawa turun ke bawah. Wala tubashiruhun. Satu, dua, mula. Wala tubashiruhun wa antum akifuna fil masajid. Okay, yang kedua, oleh kerana ayatnya tegas, kita naikkan suara. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Rabu. Rabu. Hu. Ha. Taqrabuha. Dengar hududullah, tilka hududullah la la, cuba Allah dulu bau gerak, tilka hududullah bau bunyi lahi fala taqrabuha, cuba Allah fala taqrabuha. Cuba Saqif. Tilka hududullah fala taqrabuha. Bagus, cuma Allah dengan fala sama set dia. Tilka hududullah fala. Sekali lagi. Fala taqrabuha. Okay, semua satu dua mula. Tilka hududullah fala taqrabuha. Okay, lagi sama dengan graf satu dua mula. Tilka hududullah fala taqrabuha. Okay, last kali. Kadhalika yubayinu Allahu yang ni sama dengan yang kita belajar pada mula-mula. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Mungkin ini susah sedikit sebab kita menggunakan cara turun yang mendadak. Perhati kepada ayatihi. Kadzalika yubayinu Allah. Satu. Hu ayatihi linna linna sila'allahum yattaqun. Satu, dua, mula. Kadzalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Jadi ini susah. Jadi adik-adik berlatih lagi di rumah macam mana mengalunkan harkat yang ketiga dalam surah Al-Baqarah. Jadi insya-Allah pada episod yang akan datang, kita akan belajar lagi sambungan huruf hijaiyah babi ibu tadi. Kemudian sambung dengan taranum nahwan pula. Boleh? Jadi stand by ya. Jadi kita jumpa lagi dalam rancangan Mari Bertaranum. Ya Rabb. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.